Banyak parent dengan cikgu komplain, bagi tahu saya yang handphone panas. Sebab kan sekarang ni banyak orang belajar kat rumah, jadi banyak depend yang tak mampu nak ada laptop tu, ataupun laptop dah limited, jadi terpaksa guna handphone untuk anak belajar. Handphone tu jadi panas. Bila handphone ni panas, dia akan akibatkan banyak benda. Satu, first akan slow lah. Handphone kita akan slow bila panas. Kemudian kita punya jangka hayat handphone tu akan berkurang. Dia maybe cepat rosak sebab kalau handphone tu dah selalu hari-hari duk panas je kuat-kuat. Jadi untuk video ni saya akan bagi tahu solution supaya kita punya handphone dah tak ada isu panas lah lepas ni. Okay? Alright. Kat tangan saya sekarang ni ada handphone. Macam korang punya handphone. Okay. Bila kita guna handphone kita memang akan panas kalau kita guna lama. Terutama kat bahagian ni. Dia akan panas kat sini. Jadi bila panas, kita punya handphone makin lama makin slow. Itu standard. Lagi-lagi kalau kita guna handphone tu sambil guna casing macam ni. Dia punya suhu tu akan terperangkap dekat belakang casing kita. Dia tak ada tempat nak release dia punya haba. Dia gini. Semakin besar luas permukaan, semakin banyak haba dibebaskan. Jadi macam mana kita nak buang haba? Kita boleh gunakan heat sink. Ni kat tangan saya ada heat sink kecil je, tak payah besar sangat. Ini akan tambah luas permukaan dekat kita punya handphone ni. Saya plan nak letak dekat sini, area sini, tengah ni. Jadi macam mana nak pindahkan haba tu? Saya perlukan thermal pad. Ini akan jadi medium untuk pindahkan haba. Okey, saya tampal gitu. Dan kita lekatkan kita punya heatsink ni dekat belakang kita punya handphone ni. Dia boleh cabut balik, jangan risau. Okay, letak sini, contoh. Okay, anda kata kita test dulu. Kita tengok berapa banyak dia punya markah speed. Okay, first test. Tengok skor dia Kita dapat single core 750 markah dia. Then saya nak try sekali lagi. Okay. Handphone dah mula panas. Okay. Kita tengok dia punya result dia. Adakah dia akan berkurang dia punya kelajuan handphone tu? Okay, kita tengok. Nampak. 300 dah dia punya single core. Maka, ini dah banyak kali saya test ni. Maksudnya kita tengoklah berapa lama saya test tadi. Okay, saya back balik. Tengok history. Okay, nampak. Saya start 1.35 sampai pukul 2 lebih saya test ni. Okay, tengok. First 1.35 saya dapat maka dalam 755 untuk single core. Bila saya sentiasa test je sampai pukul 2 ni, dah drop sampai separuh, 337. Jadi slow dah handphone ni. Okay, sekarang kita test pula bila letak heatsink ni. Okay, saya tepekkan je belakang ni. Dan saya try speed. Test benchmark. Tengok. Markah dia dah naik sikit kan. Saya test sekali lagi. Nak tengok. Wait. Okey, nampak skor dia dah jadi 700 balik macam asal, macam mula-mula kita test tadi. Kita tengok history dia. Okey, first tengok ni, 1.35 saya test, maka ada 700 lebih. Sampai pukul 1.55 tu still maintain lagi. Sampai 1.59 dah lebih 20 minit lebih, dah drop. 20 minit je dah drop saya punya handphone ni punya apa ni, performance. Itu yang kalau kita buat live ke Google Meet ke tak tahan lama ni. Sebab tu. Dan kita tengok bila selepas saya pasang heatsink ni, dia punya speed dia mula naik balik. Nampak 400 sampai ke 700 balik. Nice. Okay, sekarang dah terbukti dah jelas. Bila kita dapat buang haba daripada handphone kita, handphone kita akan lebih laju, lebih sejuk dan handphone kita boleh tahan lebih lama. Dia tak cepat rosak lah berbanding kalau handphone yang hari-hari kita guna panas je, dia akan cepat rosak. Solution simple, korang boleh guna direct macam ni saja. Sebab benda ni still melekat dekat permukaan yang flat macam belakang handphone ni, jenis macam plastik licin ke ataupun kaca, dia akan jenis lekat sikit. Kalau untuk lebih secure, kita boleh gunakan kita punya ni, macam kita ada casing ni, casing handphone kita kan, kita pasang macam ni kan. Kita boleh tebuk casing kita punya belakang ni betul-betul ngam-ngam saiz kita punya heatsink ni. Tepek belakang tu. Lepas tu gam. Bila mana kita nak guna handphone kita dan kita perlukan dia punya processing power yang tinggi, kita snap je kita punya casing yang dah ada benda ni. Tu satu solution. Satu solution lagi saya akan buat custom. Jom. Saya buat keluar laptop saya daripada MSI yang kena sponsor ni. Okay, buka software dan saya edit 3D dulu dan kemudian saya akan 3D printer. Okay, standby 3D printer. Dia punya support dia
ini heatsink. Kita masuk kat sini. Okey. Lepas tu saya punya penutup ni satu. Tutup atas ni. Ini. Saya gam gajah kejap. Okey, sementara dia tunggu dia nak kering tu, saya tak nak bagi handphone saya licin, saya letak apa pad getah kat sini. Kat tepi tu supaya dia lekap dengan handphone saya. Kat sini. Oops, tak nak air, tak nak kena tangan. Biar dia keras itu. Kita try. Alright, nice. Simple. Okey. Ini kalau ada improvement, saya boleh pendekkan ni sikit ni. Yang kotak sini saya patut pendekkan sikit supaya angin udara tu boleh lalu kat celah-celah saya punya heatsink ni. Kalau macam ni main game pun tak ada masalah, kan? Dia akan sejukkan kita punya handphone dan masa sama kita still lagi mobile. Yang saya 3D print tadi ni saya gunakan Anet 3D printer. Harga silap saya RM900 lebih ke, nanti saya letaklah link kat mana boleh dapat. Kalau saya nak quick review pasal Anet yang model tadi ET4. Kalau sebelum ni Anet ada sejarah tau. Dia punya 3D printer model A8 ada beberapa isu di mana adalah orang rumah dia hampir terbakar, ada yang rumah terbakar pun ada sebab dia punya 3D printer tu terbakar. Anet E4 ni dia dah improve dari segi security dia dan dia ada beberapa function tambahan lah yang okey lah, saya rasa not bad lah. Kalau kita dah guna 3D printer tu, dia punya elektrik terputus, bila kita on balik dia akan sambung kita punya 3D printing tadi tu. Itu satu kelebihan dia. Dia punya design kemas lagi kemas lah daripada saya punya Ender 3. Cuma bab dia punya leveling tu. Kan dia 3D printer, dia ada dia punya tapak bed dia tu. Bed dia tu dia tulis dia boleh auto leveling. Saya test, saya tak puas hati sebabnya tak boleh trust lah, tak boleh percaya. Saya terpaksa manual leveling juga. Tapi so far saya try beberapa projek saya dah buat guna 3D printer Anet tadi tu. Okey lah. Saya rujuk reviewer lain pasal ET4 ni, banyak kata okey lah, dah tak adalah membahaya macam dulu dah. Kalau korang tertarik, tengoklah link, saya akan letak share link dia. So itu saja video saya pada hari ini. Kalau kita sebarang lah, bukan handphone saja, sebarang benda yang elektrik, elektronik, bila wujud haba, haba tu kita kena buang. Kalau kita tak nak guna haba tu lah, kalau macam ceret nak tanam mestilah ada haba kan. Kalau kita nak masak air guna ceret elektrik. Tapi ini kalau bahan elektronik lain, kereta kontrol ke, kita punya handphone ke, kita punya PC kita ke, haba tu kita kena buang. Kalau haba tu kuat ataupun tinggi haba tu dekat kita punya device elektronik tu, kita punya performance akan drop dan dia punya jangka hayat dia tu akan pendek lah. Dia akan cepat rosak. Jadi solutionnya bila haba tu tinggi, kita buang haba tu. Kita punya device akan perform lebih baik. Okay? So itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Saya punya background saya letak macam tingkap sini, okay tak? Banyak orang komplain saya letak macam matahari muka saya macam tak best kan. Saya ubah style tingkap pula. Okay, itu saja. Assalamualaikum.